Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini kita nak belajar tajuk baru iaitu panjang jisim dan isi padu cecair. Baik, ada beberapa istilah yang murid akan pelajari dalam topik ini. Yang pertama ialah istilah sentimeter. Okey, sentimeter. Kemudian istilah gram. Seterusnya ialah istilah mililiter. Okey, jom kita lihat. Untuk sentimeter ni biasanya kita nak ukur tinggi. Okey. Kita nak ukur tinggi, kita nak ukur panjang. Okey, ukur tinggi dan panjang sesuatu objek lah. Okey, contoh dalam hal ni, kita nak ukur ketinggian bagi akil. Kata tinggi akil ialah 100 cm. Bagi gram pula, kita nak ukur ketinggi, ukur ketinggian pula dah. Gram ni kita guna untuk ukur berat ataupun jisim ya. Batuk pula cikgu. Okey. Dia nak ukur berat apa ni ataupun jisim apa? Nak ukur bagi buku teks. Dia kata beratnya ialah 300 gram ataupun jisimnya ialah 300 gram. Seterusnya bagi istilah mililiter, kita biasanya guna untuk sukat isi padu cecair. Okey, cecair tu apa? Contoh air lah. Jadi kita nak sukat isi padu cecair, kita gunakan istilah apa mililiter. Dalam hal ini dia kata isi padu air ini ialah 400 mililiter. Okey, seterusnya kita pergi pada kenali unit sentimeter dan meter. Okey. Gambar sekarang menunjukkan sebuah sebatang pembaris. Okey, pembaris ni pembaris pendek bermula dengan nombor sifar hingga nombor 15. Okey. Satu senggatan ialah 1 sentimeter. Senggatan ni apa? Senggatan ni kita belajar dulu dalam topik masa dan waktu. Sekarang kita jumpa lagi senggatan ni dalam topik ukuran ni. Okey, ni senggatan eh. Ni senggatan. Ni senggatan. Ni senggatan. Setiap satu senggatan ni ialah 1 sentimeter. Okey. Kalau sampai 15, berapa senggatan? 15 senggatan. Atau 15 sentimeter. Okey, sentimeter. Okey, sekarang kita pergi pada nombor 2. Simbol bagi sentimeter ialah cm. Jangan tulis. Walaupun ejaan di hadapannya S, tapi sebenarnya bagi simbolnya kita guna cm. Sebab dia asal daripada perkataan Inggeris, eh? Centimeter. Okey, centimeter. Kalau tengok dekat sini, dia gunakan huruf C. That's why, sebab tu dia menjadi perkataan cm. Okey, jadi kita tulis, contoh 1 cm ditulis sebagai 1 cm. Okey, contoh bila nak dapat 1 cm, katakan kita ukur lebar jari kita guna pembaris. Kita dapatlah 1 cm. Ataupun kita ukur paku. Berapa panjang paku ni? Rupanya sama saja dengan panjang lebar jari, dengan lebar jari. Itu 1 cm atau 1 cm. Okay, kita pergi pula pada yang ketiga. Dia kata kat sini panjang pita ukur ialah ni dah tulis siap ni. 150 cm. Jadi kita tulis kat sini 150 cm. Tak payah tulis sentimeter. Eja tu panjang sangat eh. Okey, kita pergi pula pada yang seterusnya. Ini pembaris 1 meter. Pembaris 1 meter ialah pembaris yang panjang. Kalau nak mudah ingat, pembaris cikgu guna yang warna kuning dalam kelas tu. Tu pembaris 1 meter. Panjang. Okey. Ini pembaris 1 meter eh. Panjang pembaris ni. Okey. Panjangnya sama dengan 100 cm. Bermaksud kalau kita pecah-pecahkan dia ni, pecah-pecahkan dia ni, kena ada 100 cm. 100 cm. Barulah dapat pembaris 1 meter. Apa maksudnya? Maksudnya ialah 1 meter bersamaan dengan 100 cm. Ini anda akan belajar lebih lanjut dalam topik seterusnya lah. Okey, jom kita lihat. Walaupun dia pembaris 1 meter, namanya ialah pembaris 1 meter. Tetapi kalau tengok apabila guna kata pembesar, dia gunakan ukuran cm untuk setiap senggatan dia. Jadi cukup 100 cm barulah dapat 1 meter pembaris panjang ni. Okey, jelas dekat situ. Okey, sekarang kita pergi pula kepada macam mana nak tulis 1 meter tu? Okey, nak eja 1 meter ke? Tak payah, tulis saja 1 meter. 1 meter. Ingat, 1 meter bersamaan dengan 100 cm. Okey, jadi kalau kita tulis dalam bentuk ringkas macam mana? 1 meter sama dengan 100 cm. Okey, jom kita lihat C. Panjang pita ukur ialah
Okey, kalau awak nak kira setiap senggatan ni cikgu rasa satu hari pun belum habis ni. Jadi cara paling senang ialah kita kalau kita pergi kedai, saya nak beli pita ukur. Kita tak cakap saya nak beli pita ukur 400 cm. Kita akan cakap 4 meter. 4 meter ni digunakan untuk ukur objek yang lebih panjang. Manakala sentimeter kita guna untuk sentimeter kita guna untuk objek yang lebih pendek. Ukurannya lah. Jadi kita sebut kat sini 4 meter. Jadi tak adalah orang kedai tu terkejut, ha? Nak beli pita ukur 400 cm, terkejut dia. Padahalnya kalau ringkaskan sebenarnya 4 meter. Okay, kalau tadi 1 meter bersamaan dengan 100 cm, kalau 4 meter? 100, 100, 100, 100. Jadi berapa? 400 cm. Ni ilmu tambahan sajalah cikgu bagi ni. Okey, jom kita lihat. Okey, cuba jawab. Dia kata, soalan nombor 1, nyatakan unit ukuran yang sesuai cm, sentimeter atau m. Itu meter. Ingat cm cikgu cakap apa tadi? Untuk yang lebih pendek. Manakala meter untuk yang lebih panjang. Okey, jom kita lihat A. A ni apa ni? Pen ni. Okey, pen ni sesuai meter ke sentimeter? Pen ni pendek saja. Jadi kita gunakan sentimeter. Kita tulis kat sini sentimeter. Kalau B, ni kain kain macam tuala ke kain lap ni. Kalau ambil meter, kain tuala dalam bentuk meter, cikgu rasa dia akan jadi besar. Contoh kat sini dia bagi kat kamu 25. Kalau 25 meter, panjangnya. Ibarat kamu pergi kedai nak beli kain yang masih dalam gulungan besar tu. Tak logik lah kita guna meter. Jadi kita guna apa? Sentimeter. Sekarang kita pergi pada hos. Hos yang apa kamu nak sembuh air tu. Kamu pergi kedai, kamu tak cakap saya nak beli 5 cm hos. Orang tu pun terkejut. Kalau 5 cm pendek sangat hosnya. Katakan ni paip . Pendeknya hos dia. Sebab apa? 5 cm. Tak logik kan? Jadi kita pergi kedai cakap saya nak 5 meter. Jadi dapatlah panjang hos kamu. Okey, jom kita lihat pula bagi pada soal nombor 2. Tulis simbol bagi unit ukuran di bawah. 2 cm. Simbolnya apa? Senang saja. 2 cm. 3 meter. Okey, 3 meter. 3 meter M. 57 cm, 57 cm, 40 meter, 40 m. Hilang kat sini. Okey, demikian saja. Paling asas kamu belajar hari ini tentang ukuran jisim. Okey, tajuk apa tadi? Panjang jisim dan isi padu cair. Baik, itu saja. Sekian, terima kasih.